hari buka 7-Eleven. 7-Eleven eh? Kau dengar tak? Ni hari buka 7-Eleven. Okey. Kau dengar tak? Ni hari buka 7-Eleven. Ya, yeah, dengar. 7-Eleven, dengar. Okey, bye. Bye. Kau lambat. Kata buka 7-Eleven. Yelah, buka 7-Eleven lah. Sini tengok. Aku cakap buka 7-Eleven PM. Nampak? Nampak? 7-Eleven buka iftar 7-Eleven PM. Yang kau pergi buka dekat 7-Eleven tu apa hal?